We are on the way to waterfront. Nanti I show you yang tadi yang tak video the previous day tunjuk you to waterfront. Nanti kita nak ke sana. Adik, kita nak ke mana nanti? I want to. Tak, nanti kita nak pergi waterfront. Okay? Tempat tadi. I want waterfront. So see you later. Cakap. Bye bye. Bye. Nah, sebelah depan ni. Dia tunggu kawan dia. Sebab kita nak pergi waterfront. So see you on my trip. Waterfront. Inilah waterfront. Yang ni yang kata bunga terbalik. Nanti I go nearer kawasan dia. Waterfront kucing. My anak tengah main playground. Later I'm going to the side lah. Boleh nampak ni. Boleh makan. Jom. Mami. Tutuplah. Tutup. Sekarang semua apa? Kalau kelapan ada air. Apa tu? Air bancit. Air bancit. Pukul 8. Pukul 8. Sekarang dah pukul apa dah? Dah 9 dah lewat. Cantik ni. Boleh makan, boleh air. It's okay. Rain, then you. Mickey Mouse, there. Mickey Mouse, there. Yeah. Mickey Mouse. Go, tengok Mickey Mouse. Go, ngapa-ngapa, go. Dia apa? Ambil gambar sudah lah, yang. Okay. Okay. Thank you. Okay. Nah, Bobo. Adik. Ayo.
Tengok nanti dia. Nanti ada lampu. Look lah. Look dia. Look from here. Tenda Ruhana ni. Thank you.
buat mau bikin ritual. Kami jangan lupa ya. Kami. Ayo. Ya, mami. Mami tengah. Naik tadi. Sekarang kita nak naik. Dia panggil ni Daruhana Beach. Going up Daruhana Beach Waterfront. Give mama. Mama finish already. Okay, come. Okay. Come. Nak ambil video dek. Ada video tengok papa dulu. Kau kan tengok papa, tengok papa. Nek yang papa. Yang go up the beach, later.
Okay. In front of me is my brother-in-law. Beside him is my auntie lah, my husband auntie. So we now on the way to we are on the way to international airport, Kuching Airport. Like